Setan pakai apa ni? Yellow fire, yellow shit. Kau tengok. Dia main handphone dengan charger dia. Kau tengok, dia pun ketawa. Kau tengok lagi dia macam apa. Kau tengok. Tuan dia dah gila. Mata dia, gigi dia. Buka lingin. Setan. Wah, setan mulut dia. Let's go in front. Mana muka kau? Ah, tu dia muka dia setan. Tu muka ni. Kau tinggal sendiri. Setan. Setan. Kau tengok je. Sini. Tengok je. Ini setan tu. Dari mana tengok? Aku tak nampak mana je. Sini. Kasi aku. Okey dah. Kau tengok pak antu. Tak ada apa. Tak isu tak mata dia.